Samsung phone ni mah aku dah punya phone ni lain OBO lain lain milo channel solution di video ni usah di cici lagi pak. Yang zaman ni setting ni udah lama bono. Bi dah yang di event feature soal tu tapi lo mana me? Bi yang di motion and gesture soal tu tahu mana me bono? Eh dia mah jono new with gesture soal itu pun bilai ya dah wabi. Kita soal ni ada phone ni lawi me aku makan yang new solution dah kuna lo new lain OBO dah lain lain milo lo ya dah wabi. So di lo dua minit sent video ni tu jujur ni cici ni soal ni jono apa mah bi thay ni ni pun bilo one minute sent video channel ni tu subscribe thay lo ya wabi. Jono ogah wah nampak video mah jangan lagi wabi.